Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazlin Unity Channel. Isu yang hangat pada malam ini ialah berkaitan dengan perikatan nasional. Ada dua soalan timbul. Pertama, sejauh mana kebenaran dakwaan perikatan nasional sebelum ini yang mengatakan kononnya ada satu perjanjian yang telah mereka terima dokumen perjanjian? yang kononnya mereka terima daripada wakil Perdana Menteri yang tidak disebut pun namanya sehingga menimbulkan tanda tanya besar benarkah perkara itu ataupun perikatan nasional sengaja membuat cerita bohong dan itu semua kata mereka ada wakil rahsia daripada Perdana Menteri sehingga Fadila Yusuf yang menjadi uh, perantara dalam perjanjian ataupun perbincangan peruntukan ini telah pun menghubungi perdana menteri sendiri untuk pengesahan tetapi perdana menteri kata memang tiada tiada wakil perdana menteri yang mengemukakan perjanjian tersebut tapi para pemimpin perikatan nasional tetap juga kata ada ada dan ada tetapi akhirnya secara tidak langsung dan sengajanya terjawab sudah persoalan itu malam ini Yang terkantoi siapa? Bohong siapa? Soalan pertama Dan soalan kedua pula ialah Adakah selepas dengan laporan media ini Secara otomatiknya Berlaku gencatan politik antara Perikatan Nasional dan juga Kerajaan Perpaduan Dan adakah dengan ini Kerajaan kita ataupun negara kita akan mencapai satu titik gemilang damai yang kita tunggu-tunggu. Hari ini dilaporkan akhirnya Perikatan Nasional akur bertemu Timbalan Perdana Menteri bincang peruntukan pembangkang. Akhirnya mereka sendiri akur. Selepas lebih setahun Perikatan Nasional PN enggan berbincang dengan kerajaan mengenai peruntukan kepada pembangkang. Datuk Seri Hamzah Zainuddin akhirnya dilaporkan telah pun bertemu dengan timbalan Perdana Menteri memohon untuk peruntukan wakil rakyat blok pembangkang itu. Selaku ketua pembangkang, Hamzah dilaporkan hadir dengan Datuk Seri Takiuddin Hassan dan Datuk Seri Dr Ronald Kiandi untuk membincangkan isu peruntukan terbabit. Perkara tersebut disahkan sendiri oleh Timbalan Perdana Menteri Datu Sri Fadila Yusuf yang memberitahu pemimpin PN sudah berjumpa dengannya di Parlimen pada 19 Mac lalu. Susulan itu katanya Kerajaan Perpaduan akan mengadakan mesyuarat peringkat majlis pimpinan tertinggi Sekretariat Kerajaan Perpaduan pada Rabu ini bagi membincangkan isu pengagihan peruntukan kepada ahli parlimen pembangkang. Saya tanya apa kemauan mereka, kata Timbalan Perdana Menteri Fadila Yusuf. Hamzah Zainuddin berkata mereka mahu peruntukan dan apa saja syarat itu terserah kepada kerajaan. Nah disinilah jawapannya. Rupa-rupanya belum ada apa-apa dokumen syarat perjanjian uh, tentang peruntukan itu pun saya maklumkan kepada mereka kata Timbalan Perdana Menteri Fadilah itu akan dibawa ke perbincangan di peringkat Majlis Perpaduan Kerajaan Madani. Majlis Pimpinan Tertinggi Sekretariat Kerajaan Perpaduan untuk mengemukakan apa yang dihasratkan oleh mereka. Katanya memetik berita harian ketika ditemui di Majlis Rumah Terbuka Parlimen Petra Jaya di Kuching hari ini. Mengulas lanjut, Fadilah berkata, apabila Hamzah menyerahkan kepada kerajaan untuk meletakkan syarat pihaknya hanya akan memutuskannya termasuk jumlah peruntukan yang akan diberi kepada dalam mesyuarat Majlis Pimpinan Tertinggi Sekretariat Kerajaan Perpaduan nanti. Bagaimanapun katanya, beliau agak terkejut selepas perjumpaan dengan tiga pimpinan pemimpin perikatan nasional itu. Beberapa kenyataan daripada ahli parlimen blok pembangkang mendakwa Sebelum ini sudah ada perjanjian dikemukakan oleh wakil Perdana Menteri Datu Sri Anwar Ibrahim Tetapi saya sendiri pun tidak tahu mengenai perjanjian dikemukakan wakil Perdana Menteri Dan saya mendapatkan pengesahan daripada Perdana Menteri dan beliau juga kata tidak ada Jika itulah apa yang mereka kata Berbincanglah dengan wakil Perdana Menteri itu seperti didakwa Tak perlulah bincang dengan saya lagi kata Fadila Yusuf ketika memaklumkan memang tidak mengetahui siapa wakil Perdana Menteri yang dimaksudkan itu nah, jadi hari ini kita bersyukurlah sesungguhnya kita harus bersyukur kerana dengan laporan dan berita ini kita harapkan kita sudah masuk dalam transisi yang kita tunggu-tunggu yaitu gencatan politik Malaysia Sekian dulu kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen Anda. Tekan butang subscribe. Bye-bye. Salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazlin Unity Channel. Hari ini, ini ialah fitnah paling jijik pernah kita bacakan di dalam laporan media. Dipetik daripada harapan Delhi, inilah fitnah paling jijik. Dakwaan Royalty Petroleum kononnya masuk akaun PKR. Kita nak tahu sekarang inilah siapa yang memulakan cerita ini Siapa yang memulakan fitnah jijik ini Dan kita harapkan supaya tindakan undang-undang dapat diambil kepada pemfitnah jijik ini Yang tak kesudahannya, tak sudah-sudah nak cipta fitnah di sana sini Kalau benar sila tunjukkan bukti Laporan polis dan suruhanjaya komunikasi multimedia SKMM akan dibuat terhadap individu yang memuat naik fitnah jijik. Hantaran dakwaan bahawa royalti petroleum berbilion ringgit untuk Kelantan dan Terengganu telah dimasukkan ke akaun PKR. Ketua Penerangan PKR Fahmi Fadzil menyifatkan dakwaan itu fitnah amat jijik. Ada individu muat naik posting palsu dan fitnah yang amat jijik keadilan menerbitkan akaun setiap kali kongres diadakan dan akaun tersebut diaudit juru audit bertauliah tidak pernah ada jumlah seperti yang dituduh itu masuk ke dalam akaun keadilan saya telah mengarahkan supaya laporan polis dan aduan MCMC dibuat segera terhadap individu yang menyebar fitnah jahat ini itulah jawapan kepada fitnah yang sedang tular di media sosial Fahmi Fazil menyatakan bahawa keadilan menerbitkan akaun setiap kali kongres diadakan. Makna kata setiap kongres setiap kali kongres PKR dibuat, akaun eh, parti PKR atau keadilan itu akan diterbitkan dan akan diedarkan untuk dilihat semua perwakilan dan akaun juga itu akaun tersebut juga di audit oleh juru audit bertauliah. Maknanya, kalau ada sesuatu yang berlaku, juru audit yang bertauliah ini sudah dapat melihat dan menghidu. Tetapi setakat ini tiada yang dilaporkan sedemikian. Jadi, tidak pernah sebenarnya PKR uh, pernah ada jumlah seperti yang dituduh itu masuk ke dalam akaun keadilan. Menjadi persoalan kita ialah beraninya orang itu memaparkan, memposting fitnah jahat itu Dari mana agak-agaknya dia mendapatkan maklumat jahat itu Oleh sebab itulah Fahmi telah pun mengarahkan supaya satu laporan polis dibuat Untuk uh, membuat siasatan segera terhadap pemfitnah jahat ini Dakwaan tersebut telah dibuat oleh pengguna Facebook bernama Sabrizan Saleh di kumpulan Facebook Jabatan Natizen Negara. Saudara-saudara sekalian, anda boleh mencari di dalam Facebook uh, Sabrizan Saleh di kumpulan Facebook Jabatan Natizen Negara. Diharapkan dengan segera fitnah jijik dan jahat ini dapat ditangani dan dapat diselesaikan. Bagi anda semua yang ada di luar sana Berhati-hatilah mempost apapun um, maklumat Kerana yang rugi akhirnya bukanlah ahli politik Parti politik tetapi diri anda sendiri Kenapa terlalu taksub dengan satu parti Kenapa terlalu taksub dengan satu propaganda Sedangkan ianya tidak memberi keuntungan apa-apa pun pada anda Anda buat fitnah anda yang kena penjara Manakala pemimpin-pemimpin yang cuba anda backup pula tidak ada kena mengena dengan anda semua jadi berhati-hatilah nak berpolitik berpada-padalah nak mempost satu-satu perkara tu siasat dulu berpada-padalah yang lebih penting lagi sekarang ini maklumat di hujung jari jadi apa saja dengan mudah anda dapat akses sekian dulu Malaysia kita punya kita jaga sama-sama cintai Malaysia ku bye-bye Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Ini terjadi kepada Akmal Saleh selepas beberapa jam mengeluarkan kenyataan yang luar biasa pedasnya, iaitu kepada YB Menteri Eng Ming yang kurang bijaksana, ekonomi negara jadi teruk sebab ada menteri yang macam kamu, bodoh tulis Ketua Pemuda AMNO, Dr Akmal Saleh di laman Facebooknya. Ini Uh, gerakan balas yang terjadi kepada Akmal Saleh. Pemuda di Epi pula tampil menyelar perkataan menteri bodoh daripada Akmal Saleh itu dengan mengatakan Akmal Saleh patut tunjuk teladan yang baik. Ketua Pemuda AMNO Dr. Muhammad Akmal Saleh sepatutnya menunjukkan teladan sebagai pemimpin muda dan tidak menunjukkan perangai tidak matang seperti kata-mengata. Ketua Pemuda di Dr Kelvin Yi hari ini berkata, Akmal sepatutnya membawa hujah matang atau kritikan membina dalam perbincangan mengenai kontroversi stalking Allah baru-baru ini. Sebagai pemimpin muda, ketua pemuda Amnu sepatutnya menunjukkan contoh yang baik dalam politik dan tidak menunjukkan sikap tidak matang dengan mencerca walaupun tidak bersetuju dengan tindakan seseorang menteri dalam kerajaan sama ada kita bersetuju atau tidak dengan tindakan atau kenyataan yang diperkatakan sebagai seorang pemimpin muda beliau sepatutnya membawa hujah yang wajar dan matang ke atas meja sama ada untuk menyangkal kenyataan itu atau menambah kritikan membina kepada isu yang dihadapi katanya pada satu kenyataan yang juga ahli parlimen Bandar Kucing merujuk kenyataan Akmal Saleh di Facebook awal hari ini yang menafikan kempen boykot yang diperjuangkannya telah memburukkan ekonomi sebaliknya kata Akmal kemerosotan ekonomi kerana ada menteri bodoh seperti Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan Eng Kor Ming yang pemimpin DAP. Semalam Eng pada hantaran DX berkata pekerja tempatan menderita akibat pemboikotan yang diseru oleh pihak tidak bertanggungjawab. Jangan sekali masuk dalam perangkap penghasut. Negara kita memerlukan usaha semua pihak untuk membangunkan ekonomi negara katanya lagi. Sementara itu, Yi berkata, budaya politik negara tidak boleh merudum ke tahap kata-mengkata. Berhujah soal dasar dengan dasar, usulkan dengan cadangan yang lebih baik, berbincang dengan wacana yang matang. Barulah politik kita boleh matang dan benar-benar menambah nilai kepada masyarakat kita, katanya. Sebelum ini, Akmal menyeru boykot terhadap KK Mat berhubung isu stalking Allah dan terhadap produk usahawan kosmetik Alif Syukri selepas video raya yang terakhir itu dianggap tidak menghormati kesucian Ramadan bulan lalu image stocking yang mengandungi kalimah Allah yang dijual di Cawangan KK Mat Bandar Sunway tular di media sosial mencetuskan kekecohan KK Mat segera memohon maaf kepada semua pelanggannya khususnya masyarakat Islam dan menghentikan penjualan stoking tersebut. Walaupun telah memohon maaf, Akmal bertegas bahawa boykot terhadap kekemat mesti diteruskan. Pada mac lalu, Chai dan isinya Lo Siok Mui selaku pengarah telah diheret ke Mahamah Syekhsian Salam dan didakwa dengan pertuduhan sengaja melukakan perasaan orang Islam. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi. Bye-bye. Salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazlin Unity Channel. Adakah kerajaan yang ada sekarang ini mampu bertahan atau akan berpecah di tengah jalan sebelum PRU yang ke-16? Ini apabila satu lagi insiden pemimpin AMNO, ketua pemuda AMNO, Akmal Saleh dengan lantang dan luar biasa. Tak pernah saya dengar lagi setakat sekarang ini yang terdekat ada pemimpin AMNO selantang ini. Tak tahulah apa pendapat anda tentang kelantangan itu. Adakah kelantangan itu perlu ataupun adakah kelantangan itu akan memakan diri Akmal Saleh, Ketua Pemuda AMNO. Ada beberapa netizen mengatakan Tindakan kata-kata Akmal Saleh yang terbaru ini cukup tidak beradab. Ada juga mengatakan tindakan Akmal Saleh mengatakan seperti itu tidak akan mendatangkan sedikit pun keuntungan kepada AMNO. Bahkan mungkin akan menyebabkan AMNO akan kehilangan segala-galanya. Ini kerana pemimpin AMNO panggil menteri DAP bodoh berapa lama lagi hubungan dua parti itu mampu bertahan. Persoalan besar ini ialah berapa lama lagi AMNO dan DAP dapat berkawan, bersahabat dan satu bumbung serumah. Kepada YB Menteri Engkerming yang kurang bijaksana, ekonomi negara jadi teruk sebab ada menteri yang macam kamu bodoh tulis ketua pemuda UMNO Dr Akmal Saleh di laman Facebooknya. Cukup panas, cukup uh, luar biasa. Ada yang kata Akmal Saleh ada cara lain untuk menyatakan luahan hati anda. Tidak perlu menggunakan perkara atau perkataan sehebat itu kata mereka. Semalam eng membuat hantaran di X mengatakan bahawa Pekerja tempatan sedang menanggung sengsara akibat boikot yang dimainkan oleh pihak tidak bertanggungjawab. Jangan sekali masuk dalam perangkap penghasut. Negara kita memerlukan usaha semua pihak untuk membangunkan ekonomi negara, kata Eng um, lagi. Beliau turut memuat naik tangkapan skrin daripada laporan media China dalam ciapan tersebut. Permusuhan antara pemimpin parti adalah Perkara biasa malah berbalas sesama sendiri di dalam parti yang sama juga bukanlah perkara luar biasa juga bukan tak biasa pemimpin parti yang bersama dalam membentuk mana-mana uh, kerjasama kerajaan saling berbeza pendapat sesama sendiri sudah banyak contoh dan ia telah kerap telah berlaku sebelum ini tetapi berbalah dan berbeza pan, uh, pen, pandangan atau pendapat antara pemimpin sehingga memanggil bodoh boleh dikata hampir tak pernah berlaku. Ya benar, itu yang saya kata tadi. Saya sejak menjadi pemerhati politik bebas, pengulas isu politik dan isu semasa di Malaysia, saya tak pernah nampak ada pemimpin yang menggunakan memanggil bodoh kepada sesiapa pemimpin apalagi seorang menteri Saudara-saudara, kebanyakan pemimpin selalunya mengelak untuk mengguna perkataan bodoh kerana dianggap perkataan yang kurang sopan serta kasar. Biasanya orang yang menggantikan perkataan bodoh itu dengan perkataan kurang cerdik untuk kelihatan lebih sopan dan tidak menyinggung perasaan lawan yang berbeza pendapat itu tetapi Dr Akmal nampaknya selamba saja menggelar eng sebagai bodoh walhal selain merupakan menteri dan pemimpin kanan DAP parti tersebut juga merupakan rakan kepada AMNO dalam membentuk kerajaan Madani ini adalah pertama kali AMNO dan DAP saling bekerjasama tetapi DAP sudah pernah bekerjasama dengan pelbagai parti seperti Bersatu PAS dan lain-lain ya Meskipun ketika wujud kerjasama antara Bersatu dan PAS dengan DAP itu kerap juga berlaku perbalahan sesama sendiri namun tidak pernah sampai terkeluar perkataan bodoh oleh mana-mana pemimpinnya sebaliknya dengan DAP sementara AMNO telah berpuluh tahun berbalah dengan parti itu apabila sudah berkawan pula hanya setelah 15 bulan tempoh yang dilalui Nampaknya kecenderungan bergaduh itu lebih tinggi daripada keinginan untuk memperkukuh lagi persahabatan yang mula terjalin. Berapa lama lagikah persahabatan yang terjalin antara Amnu dan DAP sekarang mampu dipertahankan? Apakah semua ini petunjuk Amnu dan DAP bakal berpisah semula? Persoalan terakhir ialah siapa yang bakal meninggalkan kerajaan ini? dan mungkin anda boleh menjawab siapa yang perlu diusir daripada kerajaan perpaduan ini adakah DAP atau AMNO ataupun siapa yang perlu meninggalkan kerajaan perpaduan ini adakah AMNO atau DAP ataukah siapa yang akan dinasihati atau akan ditegur oleh pemimpin pengerusi pemimpin kerajaan perpaduan ini iaitu Perdana Menteri Anwar Ibrahim. Adakah Anwar Ibrahim akan berpihak kepada DAP atau berpihak kepada AMNU atau tidak berpihak kepada mana-mana ataupun beliau akan ambil keputusan paling drastik pernah dibuat. Adakah Anwar Ibrahim akan menasihati Akmal Saleh? Adakah juga Zahid Hamidi akan menasihati Akmal Saleh? ataukah beliau akan menyokong pula perkataan-perkataan seperti itu kita harapkan sebagai rakyat Malaysia kita berharap pemimpin-pemimpin yang ada di Malaysia janganlah sesekali menggunakan perkataan-perkataan yang kurang sopan, kasar, keterlaluan seperti ini kerana ingat apa yang pernah dipepatahkan Melayu kalau uh, guru kancing ber, uh, berdiri anak murid akan kencing berlari-lari kata mereka. <laughs> Ada juga kata, janganlah ajar itik berenang kalau sendiri tak pernah belajar berenang. Jangan mengajar ketam berjalan lurus, luruskan dulu jalan anda sendiri kata mereka. Dan ialah kalau kita berharap rakyat kita berbudi bahasa, pemimpin pun kena berbudi bahasa juga. Kalau pemimpin pun tak berbudi bahasa, silap-silap uh, hari bulan, yang dipimpin juga lebih teruk bahasanya. Jadi sekian dulu untuk kali ini, kita harapkan dua pribadi yang sekarang ini hot, yaitu Ketua Pemuda Amno Akmal Saleh dan juga menteri yaitu Eng Corming dapat menyelesaikan isu ini dengan segera kepada YB Akmal Saleh. Semoga belajar sesuatu daripada kebelakangan ini. Sekian dulu Malaysia kita punya. Kita jaga sama-sama cintai Malaysia ku. Bye-bye. Salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Disangkakan semuanya sudah surut. Disangkakan semuanya sudah berhenti. Disangkakan semuanya sudah berhenti dan padam dan tidak lagi berulang selepas AMNO dan DAP mengadap agung baru-baru ini berkaitan dengan uh, perkara yang sensitif yang ada di Malaysia berkaitan dengan 3R dan sebagainya, rupa-rupanya perkara itu belum lagi berhenti. Ini apabila isu boykot kembali panas di media sosial khususnya di Malaysia Kini. Di web Malaysia Kini menulis Bukan kempen boykot ekonomi jadi teruk, tapi sebab ada menteri yang bodoh itu ditulis oleh Akmal Saleh, ketua pemuda AMNU, sehingga isu ini mendapat perhatian cukup luar biasa, viral di mana-mana, tular di mana-mana, bahkan di share di banyak, dikongsikan di banyak platform media sosial, termasuk TikTok, YouTube, Facebook. Dan juga laman X dan Instagram ramai yang memberikan komen yang pelbagai ada yang panas ada yang menyindir ada juga yang uh, saya sendiri pun tidak berani untuk membacakannya karena ia betul-betul berunsur uh, sangat tidak elok lah bahasa bahasa mereka ini uh, mula ada yang seperti mau menyumpah dan sebagainya macam-macam lah Anda boleh merujuknya sendiri di ruangan Malaysia kini. saya pun lidah saya kelu untuk membacakannya tetapi saya akan bacakan untuk anda beberapa juga beberapa um, beberapa komen daripada netizen berkait ini antaranya Harimau Satu mengatakan bukan saja menteri bodoh tapi tak faham budaya rakyat Malaysia hanya pentingkan diri yang kaya begitu kaya yang miskin begitu miskin ini mana betul kata Harimau Satu ada juga yang mengatakan bahawa uh, bahasa yang digunakan oleh akmal saleh ini cukup-cukup panas dan mereka kata tidak beradab. Anda bolehlah cari sendiri di ruangan Malaysia kini. Uh, Animaus kata perangai ketua pemuda AMNO ini begitu teruk sekali. Lebih-lebih lagi dia memang macam fikirannya uh, apa? immature katanya. Dia memang tidak layak sebagai ketua pemuda AMNO kata beliau. Ini apabila sekali lagi timbul isu tentang kempen boikot. Kata Akmal Saleh bukan kempen boikot ekonomi jadi teruk tapi sebab ada menteri yang bodoh. Waduh, ini memang panaslah kan. Bayangkan seorang menteri dikatakan bodoh. Ketua Pemuda AMNO Dr. Muhammad Akmal Saleh menafikan kempen boikot yang dicadangkannya sebagai punca ekonomi negara semakin teruk. Sebaliknya dia berkata ia adalah kerana menteri bodoh seperti menteri perumahan dan kerajaan tempatan Eng Kor Ming kata Akmal dalam satu hantaran di Facebook. Bayangkan secara jelas dan terang-terangan Akmal menulis siapakah menteri yang beliau rujuk itu. Dia merujuk kepada seperti Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan Engkorming. Saudara-saudara sekalian, menjadi perdebatan di ruangan media sosial ialah berapa lamakah kerajaan yang ada sekarang ini mampu bertahan dengan adanya amnu dan DAP di dalamnya. Siapa yang akan dahulu mengundur diri, menarik diri, melarikan diri daripada pakatan kerajaan perpaduan ini? Sila tolong tuliskan ruangan komen anda ataupun ko tulis komen anda pada pendapat anda siapa yang mungkin akan dahulu mengundur diri daripada kerajaan yang ada sekarang ini kalau AMNO undur diri kerajaan yang ada sekarang dengan DAP dan parti daripada Sabah dan Sarawak kerajaan perpaduan ini kerajaan pakatan harapan masih mampu berdiri kecuali lah salah satu daripada negeri Sabah atau Sarawak khususnya Sarawak menyertai pakatan lain. Kata Mal Saleh, dulu zaman Najib Razak kita buat jil kempen boykot tetapi ekonomi tetap naik dengan baik, kata beliau. <laughs> Semalam, Eng membuat hantaran di X mengatakan bahawa pekerja tempatan sedang menanggung sengsara akibat boykot yang dimainkan oleh pihak tidak bertanggungjawab. Berita hari ini memaparkan akibat boykot yang dimainkan oleh pihak tidak bertanggungjawab, pekerja-pekerja kita yang terpaksa menanggung sengsara tulis Ngkorming, jangan sekali masuk dalam perangkap penghasut negara kita, memerlukan usaha semua pihak untuk membangunkan ekonomi negara, kata beliau lagi. Anda boleh merujuknya dalam hantaran Ngkorming di laman X. Jangan sesekali masuk dalam perangkap penghasut. Negara kita memerlukan usaha semua pihak untuk membangunkan ekonomi negara khatam. Eh, dia turut memuat naik tangkapan skrin daripada laporan media China dalam ciapan tersebut. Akmal sebelum ini telah membuat gesaan supaya orang ramai memboikot kedai Serbaneka Kekemat susulan dikesan beberapa cawangan kedai di kedai itu menjual stoking yang tertera kalimah Allah. Dia juga mengajak orang ramai untuk memboikot produk keluaran syarikat, selebriti dan usahawan kosmetik Alif Sukri yang mengeluarkan video pendek lagu raya yang dilihat keterlaluan terutama di tengah bulan Ramadan. Berikutan itu, KK Mat mengeluarkan permohonan maaf kepada semua pelanggannya khususnya masyarakat Islam dan mengesahkan bahawa tindakan segera telah diambil untuk menghentikan penjualan stoking berkenaan. Namun keadaan terus hangat sehingga mengakibatkan percubaan uh, mengebom KK Mat cawangan di Bidor Perak, dakwaan ugutan membakar kilang pembakal, uh, pembekal KK Mat Zin Jian Cheng, Sen. Berhadi Muar Johor dan Akmal sendiri berdepan ugutan bunuh dibuat terhadapnya Yang di-Pertuan Agong, Sultan Ibrahim kemudiannya campur tangan dan menyeru semua pihak supaya berhenti mengambil kesempatan terhadap isu itu Sambil bertitah perkara tersebut diserahkan kepada pihak berkuasa Tetapi Akmal sebaliknya mempersoalkan Sama ada Seri Paduka secara khusus meminta agar kempen boykot dihentikan Sebelum ini Akmal pernah bertikam lidah dengan Eng Kor Ming berhubung perkara itu Eng menggesa Akmal supaya berhenti menghasut sentimen perkauman dan agama kerana ia mungkin menjadi masalah kepada UMNO. Kalau kamu kata mempertahankan kalimah Allah dengan memboikot kekemat itu hasutan, teruskan bro kata Eng. Saya tidak takut langsung prinsip UMNO adalah untuk mempertahankan Islam. Bumi putra dan kerabat diraja Melayu dan ini tidak akan berubah. Itu pemuda UMNO akan pegang sehingga mati balas akmal pada 9 April lalu yang di Pertuan Agong berkenan menerima mengadap pimpinan kanan Parti AMNO dan DAP di Istana Negara Kuala Lumpur. Mereka yang hadir adalah Timbalan Presiden AMNO Muhammad Hassan, Pengerusi AMNO Melaka Abdul Rauf Yusuf, Timbalan Setiausaha Agung DAP, Leo Tong dan Akmal sendiri. Seri Paduka juga mengingatkan pemimpin politik supaya tidak melampau dalam memberikan pandangan mereka tentang isu-isu agama dan perkauman. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Anda boleh membacakan laporan ini di Malaysia kini dan anda boleh lihat sendiri apa komen netizen sehingga 16 komen diberikan dalam video komen ini dan yang paling saya suka secara positifnya ialah daripada Brown Falcon 0137 mengatakan sudah sudah la tu. Saya menyokong apa yang dikatakan oleh Brown Falcon, sudah sudah la tu. Kita kena move on, negara Malaysia kena move on. Semua pun sama saja kata Brown Falcon. Kebanyakan ahli politik Malaysia ini perlu bermuhasabah diri. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi. Bye bye.